Negara kita digemparkan dengan kisah tragis seorang pelajar universiti tempatan diseksa dengan kejam sebelum menghembuskan nafas terakhir di hospital. Baru-baru ini tular kembali kes Allahyarham Zulfarhan Osman Zulkarnain yang meninggal dunia akibat terdapat banyak kesan lebam di bahagian tubuh mangsa. Pada 13 Mei 2017, mangsa dipukul kali pertama di bangunan jebat asrama Universiti Pertahanan Nasional Malaysia UPNM kerana disyaki mencuri komputer riba rakannya. Pada 20 Mei 2017, mangsa dipanggil sekumpulan pelajar ke bilik 4-10 bangunan jebat asrama UPNM pada jam 3 pagi untuk disoal siasat berkaitan kehilangan komputer riba itu. Mangsa menafikan tuduhan itu sebelum dibelasah beramai-ramai antara 20 dan 30 orang pelajar menggunakan stereka wap, tali pinggang, getah paik dan penyangkut baju sehingga jam 11 pagi 21 Mei 2017. Kemudian, pada 27 Mei 2017, mangsa dalam keadaan lemah dibawa untuk mendapatkan rawatan menggunakan kenderaan sendiri. Berikutan semua pelajar bercuti awal Ramadan, mangsa dibawa ke sebuah klinik swasta di Seksyen 7 Bandar Baru Bangi. Selepas menerima rawatan, mangsa dibenarkan pulang dan diarahkan menjalani rawatan lanjut pada 31 Mei. Pada 31 Mei 2017, mangsa dihantar ke sebuah kondominium di tingkat 25, Blok B, Centurion Resident di Bangi untuk berehat oleh dua suspek utama yang membulinya. 1 Jun 2017, mangsa meninggal dunia pada jam 9.10 malam di kondominium yang sama. Sebelum pengawal keselamatan memaklumkan kepada pihak polis, mangsa dibawa ke hospital sedang dengan ambulans sebelum disahkan kematiannya. Seterusnya, 14 Jun 2017, seramai 19 orang pelajar UPNM dipercayai terlibat dalam kejadian menyayat hati itu dihadapkan ke Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur atas pertuduhan sengaja menyebabkan kecederaan mengaku tidak bersalah. Walau bagaimanapun, 6 daripada mereka dituduh membunuh dan bersumpahat membunuh. Mereka dituduh mengikut Seksyen 302 Kanun Kesiasaan dibaca bersama Seksyen 34 Kanun yang sama dan mendapat hukuman mati mandatori jika disabitkan kesalahan. 6 tertuduh yang didakwa membunuh dan bersumpahat itu mengaku tidak bersalah atas pertuduhan yang sama di mahkamah ketika sebutan semula kes. 8 Julai 2019, Mahkamah Tinggi menetapkan 31 Julai untuk keputusan kes. 31 Julai 2019, 18 penuntut Universiti Pertahanan Nasional Malaysia UPNM diperintahkan membela diri oleh Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur dalam kes kematian membabitkan pegawai kadet laut Zulfarhan Osman Zulkarnain 2 tahun lalu. Semua tertuduh ada bukti bersalah dan diperintahkan membela diri di bawah Seksyen 302 KK sebanyak 6 orang dan Seksyen 330 KK seramai 13 orang. Hakim Dato' Azman Abdullah memutuskan demikian selepas mendapati pihak pendakwaan berjaya membuktikan kes prima facie pada akhir sesi pendakwaan. Hanya seorang tertuduh bebas mutlak iaitu Muhammad Akmal Akif alias 23 tahun yang dilepas dan dibebaskan tanpa dipanggil membela diri bagi pertuduhan mencederakan Zulfarhan Osman. Pada 2 Oktober 2019, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur mengarahkan 18 daripada 19 tertuduh dalam kes kematian Zulfarhan Osman Zulkarnain membela diri. Tarikh 2 Oktober memulakan pembicaraan. Kita harapkan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur membuat keputusan yang adil dan telus bagi sebelah pihak keluarga Zulfarhan Osman Zulkarnain. Al-Fatihah buat pegawai kadet laut Zulfarhan Osman Zulkarnain. Semoga rohnya dilimpahi rahmat, dicucuri ilahi. Sekian, terima kasih.